Penggunaan teknologi selari revolusi industri 4.0 dan internet pelbagai benda IoT dalam pertanian antara hasrat yang ingin dicapai oleh peserta yang terlibat dalam program Kebun Community. Ia selari dengan hasrat menjamin keselamatan makanan dalam kalangan rakyat dengan peruntukan belanjawan 2021 berjumlah RM30 juta ringgit untuk program tersebut. Laporan wartawan Fizawati Zainal. Pengerusi Kebun Komuniti 4, Presid 14 Putrajaya, Burhanuddin Muhammad Ghazali berkata, dengan peruntukan itu serta jalinan teknologi pertanian, ia mampu menaik taraf dan meningkatkan produktiviti kebun sekaligus memberi faedah kepada penduduk setempat. Luasan kebun tu biasanya terhad. Ini macam kebun KK4 ni dalam 600 meter persegi, tak banyak. Kalau kita nak luaskan dari segi saiz tu memang payah. Tapi untuk KK4 ni kami rasakan kita boleh upgrade daripada sistem fertigasi, kita boleh upgrade kepada sistem hidroponik. Fertigasi sekarang kita boleh 3 musim ataupun 4 musim maksimum setahun. Jadi, tapi kalau dengan cara hidroponik, kita boleh dapat 5 hingga 6 musim setahun. Manakala pengerusi Kebun Komuniti Bandar Presin 16, Mat Nasir Mat Isa, menghargai belanjawan 2021 yang memberi penekanan kepada keselamatan makanan. Menurut beliau, kebun bandar yang sedang diusahakan turut meringankan kos perbelanjaan dapur. Untuk kami tambah baik yang tambahkan baja, benih, tanah dan sebagainya lah. Nampak hasil lah, kami dah dapat mewujudkan satu apa yang kami namakan sebagai kawasan yang boleh dikatakan sebagai apa? Bank makanan untuk komuniti, community food bank. Maknanya apa yang saja yang ada di pasar tu ada di sini. Kemudian kami kurang untuk ke pasar. Dekat sini pun kami boleh dapat. Setakat untuk ahli kebun tu memang lebih daripada cukup. Untuk kami boleh bantu jiran-jiran. 7 inisiatif disenarai di bawah jaminan keselamatan makanan, antaranya RM50 juta ringgit untuk projek pertanian organik, RM60 juta untuk program modernisasi rantaian nilai agro makanan dan RM10 juta untuk ladang e-satelit. Belanjawan 2021 menerusi jaminan keselamatan makanan menyediakan peruntukan sebanyak RM30 juta ringgit untuk pembangunan perluasan kebun komuniti. Ia dijangka memanfaatkan hampir 60,000 peserta, RM500 untuk pengusaha kebun individu manakala RM50,000 untuk kebun komuniti. Nur Fizawati Zainal, Berita RTM.